Persatuan Veteran Angkatan Tentera PVATN mahu Elon Hus sara hidup sebanyak RM500 diberikan kepada lebih 80,000 bekas tentera zaman darurat di seluruh negara. Presidennya, Kapten Besara Dato' Shahrudin Omar berkata pemberian itu wajar diberikan. Berikutan veteran terbabit adalah penerima pingat jasa Malaysia PJM ketika berkhidmat dahulu dan menjadi barisan hadapan ketika bertempur dengan pengganas komunis. Menurutnya, PVATN berharap permohonan itu dapat dihulur sebagai mengenang jasa mereka yang cukup besar dalam mempertahankan negara daripada ancaman musuh. Tambahnya, mereka yang terbabit telah berkhidmat dalam tiga fasa darurat, iaitu pada 1948 hingga 1960 dan 1968 hingga 1989 di Semenanjung. Manakala pada tahun 1990 di Sabah dan Sarawak, Dato' Shahrudin merasmikan persidangan perwakilan tahunan ke-59 PVATN Negeri Pahang di Temerloh Pahang. Tambah beliau lagi, sejumlah RM228,000 telah dibelanjakan PVATN untuk membeli lampin pakai buang bagi 140 veteran tentera yang uzur di seluruh negara selain kelulusan untuk bantuan susu khas.